Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM mengumumkan memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor sebagai Ketua Menteri Sabah. Presiden KDM, Datuk Peter Anthony berkata sokongan yang diberikan itu tidak bersyarat selain bertujuan agar fokus dapat diberikan kepada rakyat terutama di kawasan Dewan Undangan Negeri, Dun, Melalap, Limbahau dan Bandau. Dalam pada itu, Peter turut menambah pengumuman yang dibuat itu selari dengan seruan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar kerajaan perpaduan ditubuhkan di Sabah selain berkata terpulang kepada Hajiji sama ada menerima sokongan tersebut ataupun sebaliknya. Hajiji, alam mana?